Wow, cun gila. Eh, sorry, bukan awak. Phone awak tu. Phone apa tu eh? Mantap. Ram berapa lah? On a 10, lebih cantik dari kau. Ha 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 ha. Cantik ah. Eh, kau apa hal lah usia-usia awek aku? Eh, lag lah bro. Gua cakap pasal phone tu lah. Ya, awek aku lagi cun lah. Awek lagi lawa. Awek lagi lawa lah. Gambar dia tu. Honor 10. Lebih cun dari awek kau. Ha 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 ha. Ma! Ya? Bapa dah jumpa pengganti. Ha? Ya ke? Ya. Mel. Melah, cik dengan awak apa ceritanya? Macam ni, Mak. Bapa dah jumpa pengganti. Cantik pun cantik. Boring macam gini lah. Tapi tak tahulah Mak berkenan ke tak. Kau ada duit ke nak meminang anak orang ni? Bab duit tak risau. Semua dah cukup. Murah pun murah. Bapa Mak tengok muka dia macam mana? Sabar. Ha? Honor 10. Ini handphone, bukannya menantu. Kau ni... Honor 10, ku pinang di kau. Ha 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 ha.